Tuan kawalan nyamuk di kawasan pihak berkuasa tempatan. Okey, topik yang ada dalam ceramah saya yang pertama adalah pengenalan kepada garis panduan. Okey, yang kedua adalah pelan tindakan bagi 18 lokaliti. Yang ini ada terkandung dalam garis panduan lah tuan-puan. Yang tiga, saya akan memberi penerangan berkenaan dengan penilaian risiko dan indikator untuk garis panduan. Yang keempat, saya akan kongsikan berkenaan dengan projek rintis yang kita jalankan sebelum kita wujudkan garis panduan. Dan yang kelima, saya akan ceritakan berkenaan dengan sistem pelaporan ataupun return bulanan tuan-puan lah. Jadi untuk makluman tuan-puan, kita pada tahun lepas telah adakan dua siri pengenalan lah untuk kursus garis panduan. Yang pertama di Penang dan di Zon Timur di Besut. Jadi tak semua PBT lah yang terlibat dengan garis panduan ini. Dan terutama PBT dari Sabah dan Sarawak belum inilah menerima taklimat berkenaan dengan garis panduan ini. Okey, untuk makluman tuan-puan, garis panduan ini telah diluluskanlah pada 23 Julai 2019 pada Majlis Negara bagi Kerajaan Tempatan yang dipengerusikan oleh Timbalan Perdana Menteri, dan pada MNKT kali ini telah bersetujulah untuk menerima penggunaan garis panduan ini di kawasan PBT di seluruh negara. Jadi untuk garis panduan ini selepas 2019, pihak KPKT tidak lagi membuat cetakanlah seperti garis-garis panduan yang sebelum, di mana kita buat cetakan dan kita edar seluruh PBT lah. Tapi seluruh pada 2019, garis ini cuma di-upload di portal JKT lah. Dan pada tahun 2019, garis panduan ini adalah merupakan pekeliling KSU KPKT bilangan 4 tahun 2019. Okey, saya akan ceritakan berkenaan dengan isu perwujudan garis panduan. Yang pertama adalah kes denggi di Malaysia meningkatlah. Ini antara isu-isu yang diwujudkan garis panduan. Yang kedua, laporan daripada KKM dan juga maklumat daripada tuan-puan di PBT. Terdapat lebih 60 lokaliti hotspot denggi di kawasan PBT setiap minggu, dan kita di PBT juga tiada garis panduan yang spesifik lah yang digunapakai untuk rujukan tuan-puan. Dan yang keempat, kita aktiviti kawalan di setengah PBT dijalankan secara ad hoc lah dan tidak berterusan, di mana kita tiada sumber rujukanlah untuk pihak tuan-puan menjalankan kerja-kerja kawalan nyamuk di kawasan PBT. Next. Okey, seterusnya. Slide boleh tengok tuan-puan? Bergerak eh? Slide tak bergerak. Slide tak bergerak. Sekarang ni kat data belakang. Tak nampak? Slide satu je ada. Oh, slide satu. Macam mana? Okey, baik. Okey. Boleh eh? Okey. Okey, ini adalah latar belakang.
perwujudan garis panduan di mana pihak KKM telah ada 6 garis panduan lah sebelum kita wujudkan. Sebagai contoh, garis panduan kawalan nyamuk di tapak banner dan garis panduan kawalan wabak denggi. Yang kedua, di KKM ni dia lebih kepada kawalan kes denggi lah, di mana jika ada sesuatu kes, kawalan akan dijalankan. Dan fokus kepada kawalan kes penyakit denggi di lokaliti kejadian kes sahaja. Jadi kita ni, kita belum ada garis panduan kawalan nyamuk, dan garis panduan ini yang pertama diwujudkan lah. Yang kedua adalah kawalan persekitaran pembiakan nyamuk, di mana kita di PBT lebih memberi fokus kepada pencegahan dan kawalan lah di tempat berisiko pembiakan. Jadi berbeza, sedikit berbeza lah dengan di KKM ataupun PKD, di mana pihak PKD ataupun KKN menjalankan jika ada notifikasi kes demam denggi di sesuatu lokaliti. Tapi kita di PBT lebih kepada pencegahan dan kawalan tempat berisiko pembiakan nyamuk. Okey, garis panduan ini juga diwujudkan berdasarkan epidemiologi triangle penyakit denggi. Macam tuan puan sudah maklum, epidemiologi triangle ni adalah host, persekitaran dan juga ejen lah. Dan untuk memutuskan rantaian jangkitan dengan terlebih dahulu menghapuskan tempat-tempat pembiakan di persekitaran manusia. Kalau tuan-puan boleh tengok yang gambar tayar tu, di sinilah lebih peranan kita. Dan host manusia ni slide tak bergerak. Slide tak bergerak. Okay. Kalau duduk gini je boleh? Okay, kalau tuan-puan dapat lihat di sini, epidemiologi triangle ni, KKM lebih memfokuskan kalau ada kes lah. Kes di host dan manusia tu ada kes, dan pihak KKM akan membuat kawalan lah berdasarkan notifikasi yang diterima. Jadi untuk kita di PBT ni, kita lebih kepada persekitaran untuk memastikan memutuskan rantaian jangkitan dengan terlebih dahulu bagi menghapuskan tempat-tempat pembiakan di persekitaran manusia. Selanjutnya ni adalah asas-asas pertimbangan untuk perwujudan garis panduan. Terdapat 4 lah kes demam denggi yang tinggi di kawasan PBT. Seterusnya, garis panduan ini juga melengkapkan garis panduan yang sedia ada lah di Kementerian Kesihatan Malaysia, dan fokus kepada kawalan di tempat pembiakan. Yang ketiga adalah bagi menyeragamkan kawalan denggi di pihak tuan-puan di PBT untuk aktiviti pencegahan, pengawalan, penguatkuasaan dan perundangan lah, di mana kesemua elemen itu terkandung di dalam garis panduan. Dan yang keempat adalah untuk mewujudkan mekanisme kawalan pemantauan yang berkesan, termasuk sistem pelaporan yang tuan-puan beri kepada kami lah setiap bulan yang dijalankan oleh PBT. Ini adalah kandungan-kandungan yang terdapat dalam garis panduan. Yang pertama, tujuan, latar belakang, objektif. Yang keempat adalah teras strategi pencegahan dan kawalan di kawasan PBT, kawalan nyamuk di kawasan PBT. Yang ni ada tiga teras lah, tuan-puan. Yang pertama adalah berdasarkan pengurusan epidemiologi triangle. Yang kedua, promosi dan pelibatan
komuniti dan yang ketiga adalah penguatkuasaan undang-undang. Yang ni yang terdapat dalam teras lah, terdapat tiga teras dalam garis panduan. Sebenarnya dalam garis panduan ini juga terkandung pelan tindakan pencegahan dan kawalan di kawasan PBT. Seterusnya adalah pelaksanaan program tindakan mengikut keutamaan. Yang ni dia ada 18 kategori lah dalam lampiran nanti. Dan yang seterusnya adalah mekanisme penilaian dan pelaporan aktiviti yang berterusan. Jadi untuk mekanisme penilaian ni dia ada penilaian risiko dan indikator dan juga pengurusan return lah yang terkandung dalam garis panduan. Okey, objektif garis panduan adalah untuk mengenal pasti premis yang berpotensi sebagai dan berisiko tinggi menjadi tempat pembiakan. Yang kedua untuk memutuskan rangkaian jangkitan dengan menghapuskan tempat-tempat pembiakan di persekitaran. Yang ketiga adalah untuk menyeragamkan dan menyelaras tindakan pencegahan tuan-puan di PPT berasaskan amalan terbaik di lapangan. Dan yang akhir sekali adalah untuk menyelaras dan melaporkan semua aktiviti yang tuan-puan jalankan di PPT kepada pihak KPKT. Okey, sebagaimana yang saya terangkan tadi, dalam garis panduan ini terdapat teras strategi pencegahan dan kawalan di mana terbahagi kepada tiga teras. Yang pertama adalah berasaskan epidemiologi triangle. Yang kedua adalah promosi kesihatan dan pelibatan masyarakat. Dan yang ketiga adalah penguatkuasaan undang-undang. Untuk teras yang pertama adalah berdasarkan epidemiologi triangle. Okey, ini adalah teras yang pertama dalam garis panduan. Terdapat tindakan pencegahan, penafsiran risiko dan pengkalan data lah. Jadi untuk teras ini adalah lebih berfokus kepada pengawalan persekitaran berisiko tinggi dengan memusnahkan tempat pembiakan dan bekas takungan lah. Untuk pangkalan data, kita lebih fokuskan untuk mewujudkan pengkalan data premis yang berisiko tinggi bagi memudahkan perancangan tuan-puan DPBT lah. Dan untuk penafsiran risiko ni, dia ada tiga lah untuk makluman tuan-puan. Yang penafsiran tahap risiko tinggi adalah sesuatu lokaliti ataupun kawasan yang ada wabak berpanjangan lebih 30 hari ataupun hotspot lah. Bagi tahap 2 ataupun risiko sederhana adalah lokaliti yang ada kes denggi dalam tempoh 6 bulan sebelum ni lah. Dan yang 3 adalah lokaliti yang tiada kes ataupun kajian pemantauan PTP yang kita jalankan AI kosong tidak lebih daripada 1 dan BI tidak lebih daripada 5% lah. Jadi untuk faktor berdasarkan epidemiologi triangle, kalau tuan-puan dapat tengok yang slide tadi, untuk host, agent dan juga untuk persekitaran ni, memang ejen ni kita tidak dapat bendung lah kerana di Malaysia belum ada
anti-vaksin ataupun antivirus lah untuk demam denggi. Dan kita lebih kepada kawalan persekitaran lah tuan-puan. Slide okey ke? Okey, okey. Okey. Yeah. Okey, teras yang kedua di dalam garis panduan ini adalah promosi kesihatan dan pelibatan masyarakat. Di mana teras yang kedua ni kita lebih fokus untuk meningkatkan kesedaran komuniti mengenai demam denggi. Dengan pelibatan satuan penduduk seperti JMB, MC secara berterusan dan berkesanlah. Untuk gotong royong mungkin Tuan Haji telah terangkan tadi, untuk musim COVID-19 ni mungkin kita beri kesedaran untuk penghapusan tempat-tempat pembiakan di rumah masing-masing lah secara kendiri. Dan untuk aktiviti promosi pameran denggi serta kempen ceramah boleh kita jalankanlah untuk lepas COVID nanti. Jadi hari ini saya berikan penerangan dululah berkenaan dengan kriteria teras untuk garis panduan ini. Dan teras yang ketiga adalah berdasarkan penguatkuasaan undang-undang, di mana garis panduan ini mengukuhkan tindakan perundangan tuan-puan di PBT lah. Ini antara rujukan-rujukan yang biasa dijalankan untuk aktiviti kawalan dan pencegahan AIDS, seperti mana Akta 171 Akta Kerajaan Tempatan, Akta 154 Akta Pemusnahan Serangga Pembawa Penyakit. Seterusnya Protection of Public Health untuk rakan-rakan sahabat kita di Sarawak, Local Government Ordinance bagi sahabat-sahabat kita di Sabah, dan Akta 342 lah, Akta CDC Act yang popular lah di zaman COVID ni. Jadi untuk Akta 342 ni juga merangkumi penyakit berjangkit untuk denggi lah selain COVID dan sebagainya. Okey, seterusnya intipati dalam kandungan garis panduan meliputi pelan tindakan yang mengikut keutamaan lokasi berisiko tinggi pembiakan nyamuk lah, dan saya akan bentangkan dalam ceramah yang kedua 8 kategori lokasi keutamaan. Kalau yang diambil lah, yang diambil tindakan seperti projek tembekalai, biasanya kita dalam garis panduan ni kita sertakan sebagai lampiran lah. Contoh lampiran 1, projek terbengkalai. Lampiran 2, projek tapak pelupusan sisa pepejah haram dan sebagainya lah. Yang ni saya akan terangkan untuk dalam ceramah yang kedua. Dia ada 18 lah, 18 lampiran. Dan penilaian program dan sistem pelaporan aktiviti yang dijalankanlah juga terkandung dalam garis panduan ini. Kalau untuk yang penilaian program ni saya akan terangkan dalam ceramah yang terakhir lah. Untuk sistem pelaporan iaitu return yang tuan-puan perlu hantar lah setiap bulan sebelum 15 hari bulan berikutnya. Okey, ini adalah salinan lah. Salinan yang tuan-puan boleh muat naik di
portal JKT lah. Okey tuan-puan, untuk topik yang pertama, Rustia boleh dengar suara saya dengan clear ke? Boleh, boleh. Okey, slide pun okey. Slide okey. Sebab saya tak dapat buat secara slide show. Jadi dia tersekat-sekat. Kalau boleh. Macam ni pun okey eh, boleh nampak eh? Boleh. Line kat sana okey tak? Macam mana? Line dekat KPKT okey tak? Line rasanya okey. Okey. Yang saya buka slide yang kedua ni boleh nampak tuan-puan? Belum lagi. Belum lagi eh? Ya. Sekejap eh. Okay. Tunggu sekejap. Tujuh slide ni. Dah ni dah. Ambil. Tuan-puan boleh nampak slide ni ke? Belum lagi. Belum lagi. Pelan-pelankan. Sudah, yang ini tutup. Okey, nampak. Okey. Okey tuan-puan, saya teruskan untuk ceramah yang kedua lah untuk sesi petang. Pelan tindakan kawalan nyamuk di kawasan PBT mengikut premis keutamaan. Jadi sebelum kita wujudkan garis panduan ini, kita telah dapatkan data lah. Data daripada KKM, CPRC, Crisis Preparedness and Response Center di KKM dan juga data-data daripada tuan-puan lah, di mana surveillance dan pemeriksaan tempat pembiakan telah dikenalpastilah kalau ikut bar ni
tempat tempuan awam merupakan tempat yang tertinggilah dijumpai pembiakan jentik-jentik. Seterusnya diikuti oleh projek rumah terbengkalai, diikuti oleh taman permainan, tempat rekreasi, tanah lot kosong dan beberapa tempatlah dalam 14 hingga 15 tempat yang telah dikenal pasti menjadi tempat pembiakan jentik-jentik. Dan seperti yang saya maklum tadi, garis panduan ini adalah berteraskan tiga teras tadi dan ini adalah antara tempat-tempat yang terkandunglah di dalam garis panduan kita. Yang pertama adalah projek binaan terbengkalai. Yang kedua adalah tapak pelupusan sampah. Yang ketiga, tempat rekreasi tumpuan awam. Yang keempat adalah kuarters sekolah, sekolah berasrama dan juga IPT. Yang kelima adalah premis barang lusuh. Keenam adalah premis terbiar. Ketujuh, tapak binaan. Kelapan, sekolah harian. Seterusnya adalah kesembilan, rumah ibadat. Kesepuluh, tanah perkuburan. Kesebelas, lot kosong. Seterusnya adalah ke-12, rezat kerajaan. Ke-13, kenderaan terbiar. Ke-14, kawasan industri perniagaan. Ke-15, premis kediaman. Ke-16, bangunan berserata. Ke-17, lorong belakang. Dan yang terakhir sekali adalah kebun haram. Jadi terdapat 15 lokasi ataupun premis utamaanlah di dalam garis panduan ini. Okey, daripada 18 lokasi ataupun premis keutamaan ini, saya akan cuma beri contohlah 4-5 premis lokasi sahaja untuk makluman tuan-puan. Jadi sebagai contoh yang pertama adalah projek binaan terbengkalai. Kalau dalam garis panduan ini adalah dalam lampiran satu lah. Lampiran satu, kalau tuan-puan boleh tengok di dalam garis panduan, dia tulis projek binaan terbengkalai lah untuk rujukan nombor satu. Okey, untuk projek binaan terbengkalai ini, dia terdapat dua strategi lah tuan-puan dalam kawalan di projek binaan terbengkalai. Yang pertama, strategi adalah pengurusan dan yang kedua penguatkuasaan. Jadi kalau tuan-puan dapat tengok aktiviti, aktiviti ni dia perlu menyediakan pengkalan data ataupun data senarai lah projek-projek yang terbengkalai yang terdapat di dalam PBT tuan-puan lah, buat satu macam buat satu pengkalan data untuk mengenal pasti beberapa projek-projek terbengkalai di kawasan tuan-puan. Yang kalau tuan-puan dapat tengok yang bawah tu, untuk kerja-kerja aktiviti yang nombor tiga tu, melantik kontraktor untuk kerja-kerja pembersihan kawasan projek pembinaan. Yang ni sepatutnya pihak pelaksana tu, kalau tuan-puan boleh tengok, adalah pemaju. Dan sepatutnya pihak pemaju perlu melantik kontraktor ataupun PCO lah untuk memastikan memastikan tempat-tempat projek binaan terbengkalai ni bebas daripada pembiakan nyamuk Aedes. Okey, kalau tuan-puan dapat tengok yang bawah, untuk next slide ni adalah yang kedua, strategi yang kedua adalah penguatkuasaan.
untuk penguatkuasaan untuk tapak bina juga perlu, yang terbengkalai juga perlu diadakan pemeriksaan tempat pembiakan dan mengambil tindakan perundangan lah. Yang ni juga kita pelaksana boleh bersekali dengan pejabat kesihatan. Dan kalau tuan-puan dapat lihat kolom yang terakhir adalah indikator. Indikator ni adalah serata patuh pelanggaran yang dikesan diambil tindakan lah. Jika ada pembiakan perlu diambil tindakan lah. Sama juga untuk indikator penyediaan pangkalan data ni. Indikator dia adalah satu pangkalan data projek dan rumah individu terbengkalai di setiap PT diwujudkanlah. Okey, saya beri contoh yang kedua adalah kalau lampiran dalam garis panduan ini adalah ia merupakan lampiran yang kedua lah tuan-puan, iaitu tapak pelupusan sisa pepejal berlesen ataupun haram. Dalam dalam untuk tapak pelupusan sisa pepejal ni terdapat tiga strategi lah. Tiga strategi, yang pertama pengurusan, yang kedua promosi kesihatan, yang ketiga adalah penguatkuasaan lah. Okay. Untuk aktiviti pengurusan sama juga, kita perlu menyediakan pangkalan data, bilangan tapak pelupusan sisa pepejal yang terdapat di kawasan PBT kita lah. Dan untuk promosi kesihatan, kita boleh memberikan taklimat kesedaran lah kepada yang menjaga kawasan tersebut secara tunjuk ajar ataupun perbincangan kepulang kecil lah. Untuk ataupun berkenaan dengan nyamuk Aedes, demam denggi di kawasan tapak pelupusan sisa pepejal. Untuk aktiviti penguatkuasaan, sama juga seperti di bangunan terbengkalai, pemeriksaan tempat pembiakan nyamuk perlu dijalankan. Bagi, kalau tuan-puan dapat tengok objektif tu adalah bagi memastikan tiada berlaku pembiakan lah di kawasan tapak pelupusan sisa pepejal. Dan indikator adalah tuan-puan perlu jalankan AI dan perlu jalankan BI, di mana BI tidak boleh lebih daripada 5% lah. Dan jika ada pembiakan, kesemua pelanggaran perlu dikenakan tindakan notis pembersihan lah. Okey, saya bagi satu dua contoh lagi. Yang ketiga adalah tempat tumpuan awam, tempat rekreasi dan permainan. Terdapat tiga lah strategi untuk tempat ini adalah pengurusan tuan-puan di pihak berkuasa tempatan, di mana tuan-puan perlu memastikan, kalau aktiviti tu tuan-puan perlu memastikan reka bentuk kemudahan tidak berpotensi lah untuk pembiakan nyamuk Aedes di kawasan taman rekreasi dan taman permainan lah. Tuan-puan juga boleh tengok yang contoh kedua tu, aktiviti pokok hiasan tidak menjadi tempat pembiakan nyamuk Aedes. Kalau untuk pelaksana ni, sebab taman ni dia melibatkan jabatan-jabatan lain, selain daripada tuan-puan di PBT juga jabatan landscape juga terlibat untuk memastikan tindakan ini, serta sekiranya taman rekreasi diserahkan ataupun jadi hak milik syarikat konsesi yang dilantik, juga adalah perlu menjadi pelaksana dan bertanggungjawablah untuk tempat rekreasi ini. Dan indikator adalah kita relate kepada aktiviti tadi, tiada pokok berpotensi
pembiakan Aedes digunakan sebagai hiasan lah. Bagi contoh pokok keladi ataupun pokok-pokok yang dapat menakung air. Yang kedua, bangunan awam bebas dari strata strata gata lah, iaitu tidak apabila berlaku hujan tidak menakung air, dan tong sampah disediakan mencukupi dan tiada bekas lah, bekas menakung air di tempat awam ataupun di taman rekreasi. Seterusnya, untuk promosi kesihatan dan pelibatan komuniti, kempen kesedaran juga perlu diberikan kepada kontraktor ataupun operator yang menjaga atau menguruskan tempat tumpuan awam, taman rekreasi dan permainan termasuk pasar yang juga merupakan tempat tumpuan awam. Yang ini tuan-puan boleh adakan secara kecil lah, dengan adakan secara tunjuk cara ataupun pembincangan kumpulan kecil lah. Dan indikator untuk promosi ni 100% tempat tumpuan awam rekreasi diliputi lah dengan memberikan pendidikan kesihatan kepada kontraktor ataupun operator yang menjaga tempat tersebut. Dan untuk aktiviti strategi yang ketiga adalah penguatkuasaan. Tuan-puan juga adalah disaran untuk menguatkuasakan undang-undang anti-litter bylaw lah untuk kawasan-kawasan tersebut. Indikator bagi untuk tempat tumpuan awam, taman rekreasi dan permainan juga adalah 0% pembiakan nyamuk Aedes dan BI tidak melebihi 5% lah. Okey, contoh seterusnya adalah yang keempat. Contoh bagi sekolah berasrama, IPT dan kuartus kerajaan. Yang ni terdapat empat strategi lah, sebab di sini ada penghuni dan juga perlu melibatkan pelibatan masyarakat lah. Kalau strategi sebelum ni kita cuma ada tiga sahaja strategi: pengurusan, promosi kesihatan dan juga penguatkuasaan. Tapi untuk tempat yang ada penghuni sebagaimana kuartus, IPT ataupun mungkin ada universiti di PBT tuan-puan, perlu diadakan pelibatan masyarakat. Okey, pengurusan yang pertama adalah dari segi strategi pertama adalah dari segi pengurusan, tuan-puan di PBT perlu mewujudkan pangkalan data lah, senarai sekolah berasrama, IPT dan kuartus-kuartus kerajaan yang terdapat di PBT tuan-puan mengikut status risiko lah. Yang ni bagi memudahkan kerja tuan-puan. Tuan-puan dah kenal pasti risiko tahap tinggi tadi adalah suatu tempat tu dia wabak melebihi 30 hari ataupun ada hotspot. Yang risiko kedua adalah ada tempoh, ada kes dalam tempoh 6 bulan. Dan yang ketiga, dia ada indikator yang inilah AI dan BI. AI tidak lebih daripada 1 dan BI tidak lebih daripada 5 lah. Yang tu risiko rendah, maknanya tiada pembiakan lah ataupun kes denggi di kawasan tersebut. Jadi untuk strategi bagi kuartus kerajaan ataupun universiti IPT ni, kita lebih fokus kepada yang tinggi tadi lah, yang maknanya ada wabak ataupun ada hotspot di kawasan tersebut. Okey, untuk strategi yang kedua, pelibatan masyarakat.
perlu melibatkan gotong royong lah, di mana tempat yang kita kenal pasti berisiko tinggi ataupun indikator yang tinggi tadi perlu diadakan gotong royong, dan juga perlu penubuhan skuad kombi lah dengan bantuan PKD, perlu diwujudkan kombi lah. Kalau tuan-tuan dapat tengok di untuk pelaksana ni, dia ada untuk penubuhan kombi ni, dia ada bersekali dengan agensi lain lah, agensi kerajaan termasuk pejabat muafakat komuniti dan persatuan penduduk lah. Ni untuk yang kedua, pelibatan masyarakat dan aktiviti, dia ada dua tadi. Yang pertama gotong royong dan yang kedua adalah penubuhan skuad denggi di kawasan tersebut. Okey, yang ketiga, dengan pangkalan data yang tuan-puan telah wujudkan tadi, tuan-puan telah mengenal pasti berdasarkan risiko tempat tadi dan promosi kesihatan tuan-puan boleh jalankanlah di kawasan tersebut, termasuk ceramah kesedaran demam denggi di kawasan-kawasan tersebutlah. Dan promosi, kriteria untuk promosi kalau ada kes ataupun wabak di kawasan asrama, IPT, 100% premis berisiko tinggi ataupun premis wabak tadi telah diliputi dengan promosi kesihatan lah. Yang ni tuan-puan boleh rujuk dalam garis panduan nanti. Dan strategi yang keempat adalah penguatkuasaan. Penguatkuasaan ni adalah seperti pemeriksaan tempat pembiakan nyamuk, untuk objektif dia bagi memastikan tiada pembiakan nyamuk yang berlaku di kawasan tersebut. Dan pelaksana adalah Jabatan Kesihatan Tuan-Puan DBT dan juga boleh bekerjasama dengan Pejabat Kesihatan Daerah. Okey, yang untuk next slide ni saya rasa tuan-puan boleh rujuk dalam garis panduan nanti, sebab terdapat 18 lah, 18 kategori lokasi ataupun premis keutamaan seperti barang lusuh, premis terbiar, tapak bina, sekolah harian. Slide tak bergerak. Gerak tak? Tak gerak. Sekarang ni dekat sekolah harian. Boleh tengok? Sekolah harian. Okey. Okey, ni tuan-puan boleh rujuklah dalam garis panduan berkenaan dengan strategi untuk tempat-tempat ini. Sebenarnya rumah ibadat. Tanah perkuburan. Sebenarnya tanah lot kosong, yang ni juga terdapat tindakan-tindakan lah yang tuan-puan boleh rujuk. Tanah milik kerajaan ataupun tanah rizab kerajaan. Kenderaan terbiar, seterusnya adalah komplek perniagaan. Rumah kediaman, okay, sebenarnya dia dah bangunan berserata. Yang ni mungkin mungkin juga menjadi tempat-tempat yang biasanya berlaku kejadian wabak ataupun hotspot berpanjangan lah. Kalau setengah di PBT di Majlis Pembandaran ataupun Bandaraya, saya perincikan sedikit yang ni. Dalam untuk bangunan berserata ni,
Dia terdapat empat strategi lah, empat strategi pengurusan, promosi kesihatan, pelibatan masyarakat dan juga penguatkuasaan. Okey, sebagaimana yang sebelum ni, disebabkan tempat ni ada penghuni, selain daripada pengurusan kesihatan menyediakan pengalian data untuk promosi kesihatan, juga tuan-puan boleh adakanlah di sini sekiranya berlaku kejadian kes berpanjangan ataupun wabak, sebagaimana kita boleh adakan pameran ataupun pondu info denggi bagi bagi kawasan yang hotspot ataupun wabak tidak terkawal. Promosi kesihatan bagi pelibatan masyarakat untuk kawasan ini juga tuan-puan boleh wujudkan skuad denggi ataupun penubuhan kombi. Dan untuk yang keempat adalah penguatkuasaan. Okay, penguatkuasaan aktiviti seperti kompaun ataupun notis kacau ganggu perlu diberilah kepada premis-premis yang positif. Yang ini juga kita boleh jalankan dengan kerjasama daripada pejabat kesihatan daerah, tuan-puan lah. Jadi kalau tuan-puan tengok slide ataupun tuan-puan rujuk garis panduan, terdapat 18 lah, 18 kategori premis, yang ke-17 lorong dan yang lorong belakang dan yang terakhir sekali adalah sampah pukal ataupun kebun haram lah. Jadi untuk sesi ni saya cuma beri penerangan 5-6 contoh lah daripada 18. Apakah aktiviti, apakah objektif pelaksana bagi kawasan tersebut dan juga indikator lah, indikator yang mengukur pelaksanaan keberkesanan di tempat yang tuan jalankan itu. Tuan-puan boleh rujuk garis panduan lah ataupun slide yang kita akan berikan nanti. Okey. Rustia, boleh boleh dengar? Boleh kita teruskan ya? Boleh, boleh. Sebab masih terdapat 3 lagi slot ceramah. Nanti slide ni saya boleh bagi pada peserta kan? Boleh, boleh. Boleh. Okey. Inilah yang risiko. Ya, Mira boleh nampak slide ke? Boleh. Okey. Penilaian risiko eh? Penilaian risiko dan indikator. Okey, tuan-puan, kita teruskan slide yang ketiga untuk petang ni. Yang ni adalah juga terkandung dalam garis panduan untuk pelaksanaan garis panduan penilaian risiko dan indikator. Penilaian risiko dan indikator ni kita wujudkan juga kita berpandukan kepada tiga teras tadilah. Tiga teras strategi pencegahan dan kawalan yang mengedis di kawasan PBT yang ni saya telah terangkanlah, yang apparently triangle tu apa, melibatkan promosi dan sebagainya, juga penguatkuasaan lah. Yang ni kita jadikan sebagai panduan lah untuk
penilaian risiko dan indikator garis panduan ini. Okey, seperti mana yang saya maklum tadi, trust pertama adalah epidemiologi triangle di mana penyediaan pangkalan data di PBT tuan puan bagi premis yang berisiko tinggi untuk memudahkan perancangan kawalan lah. Yang ni kita telah kenal pasti premis-premis yang berisiko tinggi, adanya kes wabak dan hotspot. Jadi kita boleh fokus lah dengan pewujudan pangkalan data tersebut. Dan satu lagi adalah tujuan pangkalan data ni adalah disebabkan kemungkinan kemampuan di PBT yang berbeza. Jadi dengan adanya pangkalan data, dapat mudahkan kerja-kerja tuan puan di PBT lah. Ada setengah PBT tu kemungkinan ada kekangan dari segi faktor logistik, kekangan daripada sumber manusia ataupun tenaga kerja. Dengan adanya pangkalan data ni mengikut tahap risiko, risiko tinggi, sederhana dan rendah tadi, memudahkan fokus kerja tuan puan lah dalam pengawalan dan pencegahan nyamuk Aedes di kawasan PBT. Seterusnya adalah penilaian berasaskan epidemiologi triangle. Yang ni terdapat beberapa indikator lah. Indikator yang perlu diukur. Selain kita telah kenal pasti lokaliti yang mempunyai kes wabak ataupun hotspot. Yang kedua, kita kena ukur ataupun membuat kajian lah terhadap beberapa indikator seperti Aedes index ataupun house index, router index, container index, wheat track index ataupun kajian urungan lah. Yang ni menjadikan pengukur lah keberkesanan garis panduan ini. Okay, yang ni saya bagi beberapa contoh lah pengukuran yang boleh tuan puan jalankan. Yang ni mungkin tuan puan biasa jalankan di kalau tuan puan membuat PT pemeriksaan tempat pembiakan. House index, kita ulang kaji balik bilangan rumah positif dengan pembiakan per bilangan rumah diperiksa darab 100 lah, 1%. Jadi kalau ikutkan HI ni, dia tidak boleh lebih daripada 1% lah. Seterusnya, brutal index adalah bilangan positif pembiakan, bekas positif per bilangan rumah diperiksa darab 100. Yang ni tidak boleh lebih daripada 5% lah. Selanjutnya adalah CI, container index bekas positif pembiakan per bilangan bekas yang kita periksa lah. Kalau BI tadi per rumah yang kita periksa, kalau CI ni per bilangan yang kita periksa pada hari tersebut lah. Seterusnya, indikator yang juga boleh tuan puan buat ukuran adalah index adult biting index lah, ataupun
human landing rates untuk menentukan kepada yang kredit dewasa lah. Yang ni biasanya kita jalankan di lokaliti yang yang ni lah, yang biasanya kita yang kita buat tu kawasan yang ada semak samun dan sebagainya lah. Yang ni kita cuma kita jangan bagi lama lah dia hinggap pada tangan kita. Dan ukuran bagi risiko ini adalah tidak melebihi 2 lah mens per hour. Dan yang ni juga kita telah jalankan lah untuk kajian perwujudan garis panduan ini yang kita jalankan di Shah Alam. Dan kita gunakan indeks, salah satu indeks inilah untuk mengukur kurungan nyamuk di kawasan tersebut. Yang ini saya akan ceritakan pada slide, sorry, pada ceramah yang keempat bertajuk inilah kajian di lapangan yang akan saya sampaikan sekejap lagi. Okay, yang ini adalah pengurusan berkesan berasaskan penelitian angle. Seperti mana saya maklum tadi, terdapat tiga risiko. Yang ini saya telah terangkan tadi. Okey, yang tadi adalah trust pertama berdasarkan epidemiology triangle. Trust kedua adalah berdasarkan promosi kesihatan. Di sini lebih memfokuskan pelibatan komuniti dan meningkatkan kesedaran komuniti dalam kawalan denggi lah. Yang untuk gotong-royong ni, untuk musim ni kita boleh fokuskan kepada gotong-royongkan diri 10 minit cegah denggi lah di rumah masing-masing. Dan untuk untuk teras kedua juga, promosi kesihatan dan pelibatan masyarakat juga, garis panduan ini kita berpandukan kepada beberapa dasar KPKT lah, dasar komuniti negara dan dasar kebersamaan negara lah. Yang pertama, kalau tuan-puan dapat tengok tu, dasar komuniti negara. Dalam dasar komuniti negara ni terdapat 8 kluster lah. 8 kluster, dan kluster yang berkenaan dengan promosi kesihatan dan pelibatan masyarakat dalam kawalan nyamuk Aedes adalah kluster kedua, iaitu kebersihan, alam sekitar dan kesihatan lah. Daripada 8 kluster yang kita rujukan adalah kluster kedua, kebersihan, alam sekitar dan kesihatan. Untuk strategi kluster kedua adalah untuk meningkatkan kesedaran dan pengetahuan risiko penyakit berjangkit lah untuk masyarakat. Selanjutnya, untuk promosi kesihatan dalam teras kedua ni, kita juga rujuk kepada dasar kebersihan negara. Dasar kebersihan negara ni terdapat banyak isu lah kenapa dasar kebersihan negara ni diwujudkan. Antaranya sikap masyarakat yang tidak menjaga kebersihan, persekitaran yang tidak bersih, penularan penyakit berjangkit dan penyakit bawaan vektor lah. Itu ada antara isu-isu di mana perwujudan dasar kebersihan negara, dan kita gunakan rujukan lah dalam garis panduan ini. Kalau dalam dasar komuniti negara tadi terdapat 8 kluster, dan untuk dasar kebersihan negara ni adalah ada 5 kluster lah. Dan untuk dasar kebersihan negara ni kita terlibat dalam kluster yang pertama lah. Kluster pertama iaitu kesedaran terhadap kebersihan lah. Di mana tahap
kita perlu mewujudkan ataupun menitikkan kesedaran di kalangan komuniti lah di kawasan PBT kita. Dan dasar kesedaran terhadap kebersihan ni juga perlu melibatkan pelibatan komuniti, agensi-agensi lain dan juga GMB lah di kawasan tersebut. Sebenarnya promosi juga perlu melibatkan combat komuniti bebas denggi ataupun kombi di kawasan tersebut dan aktiviti gotong royong basmi Aedes perlu dijalankan dalam aspek trust promosi dan pelibatan masyarakat serta program cari musnah lah di kawasan tersebut. Ini juga adalah ini adalah gambaran lah komuniti dan juga aktiviti lah yang boleh dijalankan melibatkan masyarakat dalam Trust 2. Dan tujuan ataupun goal dia adalah untuk persekitaran yang bebas Aedes lah. Okey, seterusnya adalah Trust 3, penguatkuasaan undang-undang. Yang ini pun saya telah ceritakan dalam ceramah yang pertama tadi, Trust 3 penguatkuasaan undang-undang. Jadi di sini ada rujukanlah, rujukan-rujukan berkaitan lah. Contohnya Akta Kerajaan Tempatan ikut seksyen lah. Seksyen 65, 72 yang boleh digunapakai lah berkaitan dengan kawalan dan pencegahan denggi di kawasan PBT. Seterusnya adalah Akta Pemusnahan Serangga Pembawa Penyakit 1975 yang tuan-puan juga boleh menjadikan rujukan. Ini adalah untuk rujukan sahabat-sahabat PBT di Sabah, Local Government Ordinance. Dan sahabat-sahabat PBT di Sarawak lah, Protection of Public Health. Dia ada section-section lah yang boleh dirujuk untuk kerja-kerja kawalan dan pencegahan denggi di kawasan PBT tuan-puan lah. Okey, saya telah selesai untuk ceramah yang ketiga. Kita ada lagi dua ceramah lah yang akan saya sampaikan. Cik Zira, boleh nampak ayah ni? Boleh. Boleh eh? Projek perintis ke? Oh, projek perintis. Nampak.
Okey, boleh eh Cik Azira? Boleh, teruskan. Okey, Tuan Puan, okay, kita teruskan yang keempatlah. Yang ini adalah perincian kepada yang saya terangkan dalam penilaian risiko dan indikator lah dalam ceramah yang ketiga tadi. Jadi saya akan lebih perincikan lah. Tadi kita cuma belajar ulang kaji indeks-indeks lah yang kita telah jalankan untuk kerja-kerja kawalan nyamuk di lapangan. Dan yang keempat ni saya akan kongsikan lah yang kita projek rintis yang kita jalankan lah di bersama PBT untuk memastikan garis panduan ini diluluskan oleh pihak MNKT lah, di mana pihak pengurusan tertinggi KPKT memohon supaya pihak kami menjalankan satu projek rintis bagi mengukur kebekasanan garis panduan inilah. Perlu ada bukti sama ada apa yang kami kandungan yang kami terapkan ni berpotensi mengurangkan ataupun menamatkan lokaliti kes ataupun wabak di suatu lokaliti lah. Jadi kami telah jalankan dengan kerjasama kerjasama MBSA. Hari ini ada wakil daripada MBSA ke, Rustia? MBSA tak ada. Oh, tak ada ni. Okey, ni adalah pelaksanaan projek rintis. Yang ni dijalankan di sesuatu lokaliti hotspot lah, denggi di kawasan PBT. Jangka masa projek adalah 2 hingga 3 minggu lah. 3 minggu, selama 3 minggu kita jalankan. Yang ni kita telah kenal pasti satu lokaliti yang hotspot melebihi 100 hari lah di kawasan MBSA. Jadi untuk mengukur kebekesanan aktiviti ni, kami perlu buat kajian lah, kena turun ke lapangan. Yang pertama adalah data sebelum dan selepas kajian, kita perlu dapatkan lah sebelum dan selepas. Yang kedua, bilangan kes denggi ataupun incident rates yang dilaporkan di kawasan lokasi kajian. Seterusnya berapa indeks lah epidemiology index yang kita perlu buat. Yang pertama adalah Aedes index, yang kedua container index, yang ketiga Brutal index, dan kajian urungan lah. Kajian urungan pun kita buat lah untuk mengukur kebekesanan ataupun urungan nyamuk di kawasan tersebut. Okey, seterusnya adalah jangkaan impak. Kita dengan kita jalankan kajian ini, kita mengharapkan kes tersebut berlaku penurunan kes demam denggi. Tiada kawalan dan tindakan kawalan dan pencegahan berdasarkan garis panduan kawalan nyamuk di kawasan BWT dilaksana dan mencapai indikator yang ditetapkan. Kita pandukan garis panduan ini, kita harapkan mencapai indikator lah yang ditetapkan. Dan yang ketiga, masalah pembiakan nyamuk Aedes di premis keutamaan di lokaliti tersebut dapat diselesaikan lah. Sebenarnya untuk projek rintis ini juga perlu disertakan dengan laporan kajian. Laporan kajian ini perlu disediakan dalam tempoh 2 minggu selepas tamat kajian. Dan laporan ini perlu merangkumi kaedah metodologi
aktiviti yang dijalankan, limitasi hasil kajian cadangan dan kesimpulanlah, dan gambar-gambar sepanjang aktiviti projek rintis juga perlu dimasukkan dalam kajian inilah, kajian projek rintis. Nanti saya akan sharekan dengan tuan-puan. Jadi setelah kita kenal pasti satu lokaliti di Shah Alam, iaitu Pampang Sepuri Rimau Perdana Seksyen 32, di mana kejadian hotspot di kawasan ini adalah berpanjanganlah melebihi 100 hari. Okey, tuan-puan, ini adalah peta kawasan di sekitar Pansepuri Rimau Perdana. Kalau tuan-puan dapat tengok yang slide atas ni, Pansepuri Rimau Perdana ni terletak di atas lah, atas sebelah kanan ni. Yang atas sebelah kiri ni terdapat salah satu taman lah, taman perumahan teres, Taman Bukit Kemuning. Pansepuri ni dia Pansepuri lah. Yang bawah ni adalah satu lagi Pansepuri, iaitu Pansepuri Rimau Indah. Juga kawasan di Rimau Indah ni ada juga pada masa tersebut adalah hotspot lah. Tapi kalau untuk Perdana ni dia dah melebihi 100 hari, dan Taman Bukit Kemuning pada waktu tersebut adalah wabak tidak terkawal lah. Jadi kita buat kajian di kawasan Rimau Perdana ni untuk kita kenal pastilah apakah punca berlakunya wabak yang berpanjangan, dan juga kawasan-kawasan tersebut, sekitar tersebut juga ada kes-kes wabak lah. Okay, ni adalah gambaran untuk Pansepuri Rimau Perdana. Kalau kita tengok kes pertama adalah sebab garis panduan ini kita wujudkan, telah diluluskan pada pertengahan 2019. Jadi pihak pengurusan tertinggi KPKT meminta pada hujung tahun 2018 jalankan kajian untuk satu kawasan lokaliti yang denggi tidak dapat dikawal. Dan kalau kita tengok kes pertama adalah pada bulan November, dan tamat wabak adalah pada hujung Mac lah. Dia kes pertama adalah hujung November. Dan untuk Rimau Perdana ni dia terdiri daripada 3 blok lah. 3 blok, 270 unit dan dengan 600 penduduk, jumlah penduduk. Okey, yang di bawah, kalau peta besar tadi, di bawah ni terdapat Pansepuri Rimau Indah. Juga terdapat lokaliti hotspot lah di kawasan tersebut, merupakan lokaliti hotspot. Dan satu lagi tempat berhampiran dengan Pansepuri Rimau Perdana adalah rumah teres Bukit Kemuning. Yang ini juga merupakan kawasan wabak lah di kawasan tersebut, yang sentiasa ada kes-kes denggi lah yang tidak putus dan berpanjangan lah di kawasan berhampiran dengan Rimau Perdana tadi. Jadi kami plotkan peta tadi kepada tiga. Kita buat plot 200 meter radius untuk, kalau untuk yang atas kanan tadi Pansepuri Rimau Perdana, yang bulatan atas kiri tu adalah untuk perumahan teres Bukit Kemuning, dan yang bawah adalah untuk Pansepuri Rimau Indah. Jadi kita plotkan dan kita jangkakan kemungkinan wabak
hotspot tersebut adalah berpunca di tengah-tengah tiga lokaliti tersebutlah. Nanti saya akan tunjukkan apa sebenarnya yang terdapat di tengah-tengah tiga kawasan tersebut. Okey, pada hujung Januari, selepas kita kena pasti kita buat persediaan, buat persediaan dan sebagainya, kita telah turun ke untuk lawatan tapak lah di sekitar kawasan berkenaan. Yang ni kalau ikut gambar tuan-puan boleh tengok lah, terdapat longgokan kenderaan dan bersikata biar lah di kawasan Pansapuri Rimau Perdana, dan juga sampah sarap di sekitar kebun haram lah, berhampiran pagar terdapat kebun-kebun yang ditanam oleh penduduk sekitar, dan terdapat sampah-sampah yang meratalah di tempat ni yang menjadi potensi pembiakan nyamuk Aedes. Ya, ini juga terdapat longgakan sampah haram, dan juga terdapat kawasan peliharaan ayam lah di depan bangunan Pansapuri Rimau Perdana tadi. Ini juga kalau masa pemeriksaan memang ada tempat-tempat pembiakan lah, untuk makluman tuan-puan. Jadi ini adalah sepanjang penilaian kita telah kenal pasti berapa premis berisiko lah kalau untuk lampiran premis keutamaan ataupun lokaliti dalam 18 tadi, terdapat berapalah yang kita kenal pasti dalam kawasan tersebut. Yang pertama adalah projek binaan terbengkalai, tanah kosong, semak samun, tempat sampah haram, kawasan perumahan, kebun haram dan juga reban ayam haram lah. Juga terdapat dua pusat lah daripada agensi, daripada ILWK dan TMB lah yang terdapat berhampiran tempat kajian kita jalankan. Okey, antara tindakan yang kita jalankan selepas kita turun, kita sebenarnya dah buat tindakan awal lah di kawasan tersebut. Jadi pada 15 Mac kita telah bermesyuarat dengan MBSA bersama pejabat kesihatan. Pada 15 Mac kita rancanglah untuk adakan projek rintis di kawasan tersebut. Dan pada 18 hari bulan kita telah membuat kajian urungan bersama bahagian Jabatan Kesihatan MBSA di kawasan tersebut untuk kita dapatkan pretest lah. Kita nak tahu urungan, kajian urungan pada masa tersebut. Dan juga kita jalankan arbitrary index lah dengan kerjasama MBSA. Telah kita pasang pada 16 Mac, dan pada 26 Mac tu kita ambil bacaan lah untuk pretest. Kita nak tengok berapa kadar OI ataupun arbitrary index di kawasan tersebut. Okey, seterusnya kita juga adakan mesyuarat rintis, mesyuarat projek rintis bersama dengan JMB dan Persatuan Penduduk, juga dengan pelibatan dan kerjasama daripada Jabatan Kesihatan MBSA lah. Pada 19 Mac kita telah adakan mesyuarat bersama Jabatan Jawatankuasa Penduduk JMB dan juga Persatuan Penduduk lah, untuk maklumkan kita sedang dan akan dan tengah jalankan projek rintis lah
di kawasan tersebut. Ini adalah aktiviti yang dijalankan oleh MSA, aktiviti lawa siding. Pemeriksaan tempat pembiakan gotong royong perdana komuniti basmi denggi adalah pada 13 April. Yang ini kemuncak untuk aktiviti projek rintis ini. Ini gotong royong yang tadi, yang kemuncak program tadi. Selanjutnya adalah aktiviti kawalan semburan kabus ataupun fogging yang dijalankan oleh MBSA. Okey, selanjutnya adalah WeTrack Index yang kita jalankan untuk kali kedua untuk kita ukur untuk dapatkan maklumat post-test pada 17 April. Kita nak bandingkan OI pre-test dengan yang selepas kita kerja, kita jalankan aktiviti pembersihan gotong royong, lawa siding dan juga semburan kabus, sebab sana kawasan kes kita jalankan OI lah untuk lihat sama ada ada penurunan tak terhadap OI pada 17 April. Okey, ni hasil pelaksanaan bangunan terbengkalai lah. Yang tadi saya telah tunjukkan, kita plotkan tiga bulatan, 200 meter radius setiap tiga tadi. Dan untuk makluman tuan-puan, di tengah-tengah tiga lokasi ni adalah terdapat bangunan terbengkalai lah yang menjadi punca pembiakan nyamuk Aedes di kawasan tersebut. Memang kerja-kerja kawalan semburan telah dijalankan di kawasan premis berkena di premis yang berpenghuni, namun kejadian kes di kawasan tersebut masih lagi terjadilah. Jadi dalam projek rintis ini kita telah kenal pastilah, kita telah masuk untuk gotong royong dan membersihkan tempat yang menjadi punca utama pembiakan, di mana bangunan terbengkalai ini terletak betul-betul di tengah tengah tiga tempat tadilah, di Taman Perumahan Teres, Rimau Perdana dan Rimau Indah. Okay, ini adalah gambar sebelum dan selepas. Yang sebelum tu memang yang pakai baju hitam tu Tuan Haji, dekat di bawah tu memang air bertakung dan memang banyak pembiakan jentik-jentik lah. Dan juga terdapat sampah sarap lah yang menjadi takungan di dalam tu, di dalam bangunan. Jadi kerja-kerja lawa siding kita telah jalankan lah terhadap takungan-takungan air tersebut. Yang ni yang bangunan terbengkalai tadi juga terdapat bersebelahan dengan Rimau Perdana, tempat kajian kita tadi. Memang terdapat banyak sampah sarap dan kita telah jalankan gotong royong pembersihan untuk membersihkan daripada sampah sarap, plastik, bekas yang menjadi takungan sepanjang projek rintis. Dan juga terdapat kebun haram lah berhadapan dengan bangunan terbengkalai tadi. Tiada pemantauan dan dijadikan kebun-kebun haram lah. Kalau tuan-puan dapat tengok, ada bekas polistring, bekas tong yang menakut air. Dan semasa kita buat pemantauan untuk projek rintis ini, memang terdapat positif lah, positif pembiakan daripada kebun haram. Ini secara keseluruhan projek rintis ini adalah untuk menilai keberkesanan garis panduan lokasi seperti yang saya maklum tadi,
di Rimau Perdana. Kita buat selama lebih 3 minggu lah, 4 minggu, dan kita juga jalankan pemantauan berterusan sehingga 7 minggu di kawasan tersebut. Selepas kita buat kajian, kita buat selama 7 minggu sehingga hujung April. So, okey, seterusnya data pra dan post intervensi tadi diukurlah untuk mengikut indikator-indikator pelan tindakan dalam garis panduan tersebut. Dan sebelum intervensi terdapat 49 kes lah, 49 kes denggi yang dilaporkan di kawasan tersebut dengan hotspot selama 108 hari di kawasan Rimau Perdana. Dan selepas kita buat intervensi ataupun projek rintis tersebut, kita telah bersihkan lawas siding dan sebagainya. Lokaliti tersebut telah bebas denggi lah. Dia ada langsung kes denggi selama hampir 2 bulan lebih lah, 2 bulan lebih. 16 hingga 23 Mei dia ada kes denggi yang dilaporkan lah. Sebab kita telah kenal pasti, kita turun dan kenal pasti inilah kawasan yang tidak dimasuki lah. Kita tidak buat kawalan, iaitu projek bangunan terbengkalai. Okey, ni adalah indikator yang kita telah jalankan berdasarkan entomology index, proper entomology index. Yang pertama house index. Sebelum tu kita dapati ada premise positif lah daripada pemeriksaan. Kita dapat 3.63 premise positif. Percent premis positif daripada pemeriksaan, sepatutnya tidak lebih, tidak boleh lebih daripada 1% lah. Yang kedua, bekas positif BI tu, bekas positif premis yang diperiksa juga terdapat 3.63%. Selanjutnya, container index, bekas positif per bekas yang diperiksa terdapat 8.69% penemuan. Seterusnya adalah kajian urungan. Semasa bangunan terbengkalai belum dibersihkan, kajian urungan mendapati terdapat sebanyak 24 mens per hour lah. Jadi banyak urungan nyamuk lah yang kita dapati semasa pretest. Dan selepas dibersihkan, urungan tersebut telah kuranglah kepada 6 mens per hour lah. Yang ni kita jalankan, kita tak jalankan selama 5 sejam. Kita buat 5 minit, kita darab dengan 12 lah. Kalau kita buat sejam memang lama lah dekat situ. Kita darab dengan 12, kita akan dapat bacaan lah untuk kajian urungan nyamuk. Juga with red, kita telah buat kajian OI sebelum adalah 16% dan selepas adalah tiada lagi pembiakan lah dalam bekas with red yang ditemui. Okey, hasil projek rintis selepas tindakan intervensi, tiada kes denggi dalam tempoh 2 bulan dan kadar pembiakan nyamuk dan kepadatan nyamuk didapati banyak berkurangan lah. Kita buatkan entomologist index, memang terdapat penurunan lah terhadap indeks-indeks yang kita jalankan. Jadi garis panduan ini adalah berkesan lah untuk mengawal pembiakan nyamuk dan mencegah denggi di komuniti, dan langkah-langkah pencegahan dan kawalan perlu berterusan dan berjadual lah. Kalau kita tengok tadi, kemungkinan selepas 2 bulan lebih
tiada kes di kawasan tersebut, ada single kes datang balik lah. Sekiranya tiada pemantauan berterusan dan sikap komuniti lah, kesedaran komuniti dah kurang apa sebenarnya, dan juga pemantauan daripada pihak bertanggungjawab, kes boleh datang balik lah. Ini dapatan kajian yang kita buat dalam pelaporan. Yang pertama, untuk bacaan pretest house index, kita telah periksa 55 buah rumah di kawasan kajian dan terdapat 2 buah premis yang positif, menjadikan 3.63% lah, dan melebihi indeks AI ataupun Edis Index ataupun House Index tidak boleh melebihi 1%. Apabila kita jalankan post-test pada 13 April, kita buat yang ni lebih lagi daripada bilangan rumah yang kita periksa untuk pre-test, kita buat 62 dan tiada premis lah, premis yang positif untuk bacaan post-test ni. Okey, juga untuk bacaan untuk brutal index, jika house index tadi ada dua premis yang positif, di mana satu premis tu ada satu bekas yang positif lah tuan puan, menjadikan samalah 3.63%, dan untuk post test daripada 62 rumah yang kita periksa tadi tiada bekas positif lah yang ditemui. Okey, seterusnya adalah untuk container index. Container index ini telah dijalankan pada 26 Mac. Kita telah periksa 92 bekas dan 8 positif lah. 8 bekas tu adalah positif, dan untuk bacaan container index post test pada 17 April, bekas pun dah kita telah buat gotroyong, pembersihan dan sebagainya. Bekas pun dah ada yang telah berkurang dan tiada pembiakan lah terhadap bekas yang kita periksa dalam kediaman tu. Tiada yang positif lah dalam untuk post-test pada 17 April. Keseluruhnya adalah Witra Index. Witra Index ni kita pasang di kawasan yang rumah kediaman dan juga kawasan yang bangunan terbengkalai tadi. Dan untuk pretest ni kita telah pasang sebanyak 30 bekas dan 5 positif lah. 5 bekas tersebut positif dengan nyamuk Aedes. Jadi untuk post test kita juga pasang sebanyak 30, tapi untuk post test ni ada sedikit hilang lah bekas. Bekas hilang, ada 4 hilang, tapi bekas yang masih ada tu memang tiada yang positif lah untuk post test. Jadi untuk post test ni kosong lah untuk OI. Secara keseluruhan, selepas projek rintis ni kita telah buat pemantauan sehingga April tadi, cuma terdapat dua kes denggi yang dilaporkan sepanjang tempoh 2019 yang kita buat tadi berdasarkan kejadian kes denggi pada hujung November 2018. Kes bermula di kawasan tersebut hotspot sehingga Mac. Selepas tu kita telah buat projek rintis intervensi kawasan tersebut, cuma
terdapat dua kes yang yang telah dilakukan di kawasan tersebut. Bermakna program Fajar Rintis ini telah berjaya dan juga program promosi pendidikan kesihatan berdasarkan garis panduan ini berjayalah di kawasan tersebut. Pada 2000, seterusnya pada tahun berikutnya, kita ambil juga bacaan data yang ni semasa telah dalam COVID-19 melanda negara kita lah, yang pada Julai sepanjang tempoh 2020 terdapat 10 kes yang direkodkan di kawasan tersebut lah. Jadi bermakna sekiranya program ini masyarakat dan tiada tindakan berterusan, kes boleh datang balik lah. Kes boleh datang balik di kawasan tersebut lah. Yang ni sepanjang tempoh 2020 lah. Terdapat 10 kes yang dicatatkan, dan kita tengok kalau selepas kita buat projek tu sepanjang 2019 cuma terdapat 2 lah. Yang ni saya rasa ini saja perkongsian saja terhadap projek Rintis yang kita berasaskan garis panduan, kita berpandukan pada garis panduan, dan hasil projek Rintis ni kita telah buat laporan dan dihantar kepada pihak pengurusan tertinggi KPKT sebagai syarat lah, syarat menguji keberkesanan garis panduan, dan telah diluluskan lah di bawah ke peringkat MNKT dan seterusnya. Saya rasa sekian saja untuk topik pada yang keempat. Kita ada satu lagi, sempat 15 minit sebelum pukul 4. Boleh Cik Azira tuan puan? Boleh, boleh. Ada apa-apa soalan? Kalau ada, kita boleh tanya dalam sekejap untuk sesi Q&A pada jam 4 nanti. Kalau untuk sepanjang petang ni. Okey tuan-puan, kita teruskan dengan slot yang kelima bagi sesi yang ketiga, sesi petang, iaitu penilaian program dan sistem pelaporan. Yang ini juga terdapat dalam garis panduan. Tuan-puan boleh muat naiklah garis panduan tersebut, dan biasanya tuan-puan di BBT pun biasanya telah tahulah sistem pelaporan berdasarkan garis panduan ini. Slide boleh nampak Cik Azira, tuan puan. Boleh, boleh. Okey. Okey, kepentingan pelaporan adalah untuk memastikan sumber maklumat aktiviti tuan puan jalankan di PBT tu direkod ataupun diterima oleh pihak KPKT lah. Seterusnya, menyelahkan aktiviti yang dijalankan di PBT, dan dengan adanya sistem pelaporan ni, pemantauan yang berterusan boleh dijalankan lah di pihak tuan puan. Okey, ni sistem pelaporan yang tuan puan telah sedia maklum, yang tuan puan telah hantar lah, kebanyakan yang telah hantar. Terdapat berapa bahagianlah dalam dalam laporan ini.
Sebab laporan ni saya pecahkan kepada beberapa slide lah. Laporan ni saya pecahkan kepada dua slide sebab dia untuk jenis premis ni dia terdapat 18 jenis lah. Berdasarkan garis panduan tu memang terdapat 18, jadi kalau kita buat dalam satu slide nampak crowded, saya pecahkan dua slide lah. Okey, yang nombor satu tu yang atas tu sebagai ulang kaji lah. Nama PBT tuan puan, bulan lah. Yang kedua adalah bulan, contohnya untuk bulan Januari lepas lah. Januari lepas. Okey, yang ketiga, bilangan kes yang dilaporkan di PBT tuan puan dalam masa sebulan. Yang keempat, bilangan wabak sekiranya ada lah. Sekiranya ada wabak. Yang kelima, bilangan wabak terkawal. Yang keenam, bilangan wabak tidak terkawal. Dan yang ketujuh adalah bilangan kematian lah, jika ada kes kematian direkodkan di kawasan tuan puan lah. Yang ni perlu tuan puan nyatakan lah, bilangan kes dalam sebulan berapa yang direkodkan, bilangan wabak, wabak tidak terkawal ataupun hotspot, dan juga bilangan kematian lah. Okey, yang nombor 8 tu bilangan ni adalah 18, terdapat 18 lah, 18 bilangan. Yang nombor 9 tu jenis premis, seperti mana saya maklumkan tadi, terdapat 18 premis lah yang telah kita buatkan untuk return ni. Jadi tuan puan boleh tandakan lah sekiranya ada aktiviti projek di projek pembinaan tuan puan masuk untuk aktiviti tempat rekreasi dan permainan tuan jalankan aktiviti. Jadi tuan puan boleh tandakan mengikut kolom jenis premis lah. Seterusnya adalah pemeriksaan berapa pemeriksaan yang tuan puan telah jalankan di kawasan tersebut, dan bilangan positif lah. Jika ada tempat positif, tuan-puan perlu tandakanlah berapa bilangan positif yang ditemui di suatu premis tu. Okey, seterusnya adalah penguatkuasaan. Sebagai contoh, tuan-puan jalankan aktiviti penguatkuasaan di IPT ataupun premis kerajaan. Tuan-puan perlu tandakan di kolom nombor 4 lah berapa notis dikeluarkan, berapa kompaun, ataupun kalau untuk projek pembinaan dan sebagainya ataupun premis perniagaan, berapa arahan tutup ataupun kes yang dalam pendawaan lah. Tuan-puan perlu tips di perlu nyatakan di kolom ataupun di tempat premis tersebut. Sebenarnya untuk kempen promosi kesihatan ni, untuk kempen sekiranya ada tuan puan jalankan kempen ataupun masa turun tu ada buat edaran risalah ataupun ada buat kempen gotong-royong pada hari Minggu ataupun hari tertentu di mana-mana premis yang daripada 18 yang di senarai ini, tuan puan perlu tanda lah. Okey, yang perkara 13, tindakan kawalan. Yang ni adalah tindakan kawalan yang tuan puan jalankan, semburan, lawa siding ataupun aktiviti cari dan musnah yang tuan puan jalankan lah di mana-mana jenis premis yang tersenarai tersebut tuan-puan perlu nyatakanlah. Dan yang ke-14, kewujudan kombi, kombi KKM ke kombi di kawasan tersebut ke, perlu nyatakanlah, perlu tanda sama ada kawasan tersebut ada kewujudan kombi ataupun tidak. Jika ada, perlu tanda.
Jadi nombor 14 berkaitan dengan kombi, dan nombor 15 nama tuan puan sebagai pelapor, 16 jawatan dan tarikhlah. Tarikh tuan puan buatlah, buat return ni pada hujung bulan. Dan return ni perlu sampai kepada pihak kami di KPKT sebelum 15 hari bulan, bulan berikutnya lah. Contoh untuk bulan Januari perlu sampai sebelum 15 Februari lah untuk kami rekodkan aktiviti tuan-puan di PBT. Satu lagi juga dalam pelaporan, pelaporan juga puan tuan-puan perlu nyatakan mungkin selepas PKP ini, mungkin sekarang ni tiada gotong-royong khas lah. Mungkin lepas PKP tuan-puan perlu nyatakan aktiviti gotong-royong di PBT tuan-puan. Contoh saya nyatakan di sini adalah taman lah, contohnya taman ABC. Tarikh, bilangan peserta yang ada pada gotong-royong tersebut, dan juga pelibatan lah, pelibatan pada masa tersebut. Contohnya majlis tuan-puan, pejabat kesihatan, KRT, pejabat daerah dan sebagainya. Kalau dalam sebulan tu tuan-puan jalankan empat ataupun lebih aktiviti gotong royong, maknanya kolom kedua, ketiga, keempat tu perlu diisi lah. Contoh seminggu cuma satu, minggu, setiap minggu memang ada satu, memang kalau untuk sebulan tu memang empat lah perlu dihantar kepada kami di KPKT. Seterusnya adalah panduan mengisi laporan bulanan. Aktiviti tindakan kawalan nyamuk Aedes. Semua aktiviti yang dijalankan oleh PBT akan dipantau secara berkala mengikut format seperti di lampiran A. Lampiran A yang tadi ni, dan juga lampiran B lah. Dan juga lampiran A1. A dan juga A1 aktiviti gotong royong. Laporan ini hendaklah dikemukakan kepada bahagian perunding kesihatan pesaran. Walaupun tiada aktiviti dijalankan oleh tuan-puan mungkin disebabkan kekangan musim COVID ni, laporan juga perlu dihantarlah sebagai nil reporting kepada kami lah untuk rekod kami. Jadi walaupun tiada aktiviti, PBT yang hantar return dengan dihantar sebagai nil reporting, kita telah rekodkan sebagai hantarlah aktiviti ataupun return pada bulan tersebut. Yang ni sebagai panduan sebagaimana yang telah saya ceritakan pada return tadi. Yang ni slide ni tuan-puan boleh rujuk balik lah kepada mungkin mana-mana PBT yang belum diberikan penerangan berkenaan dengan penggunaan format return berdasarkan garis panduan ini. Kita akan sertakan slide ni lah. Yang ni menyatakan panduan pengisian lah. Yang tadi yang saya bulatkan, yang atas written tadi, nama PBT, bulan, bilangan kes, lokaliti, hotspot, lokaliti wabak, tidak terkawal dan sebagainya. Yang ni tuan-puan boleh rujuk lah. Kita dapat 22 elemen yang dalam return tadi yang boleh menjadikan rujukan tuan-puan dan perlu dihantar kepada kepada kamilah sebelum 15 hari bulan bulan berikutnya.
Yang ni saya slideshow nampak ke? Nampak. Okey. Okay, tuan-puan, saya rasa itu saja ceramah untuk petang ni. Jadi sekiranya ada apa-apa soalan lah daripada pihak tuan-puan di PBT. Assalamualaikum. Salam. Cik Imi. Ya. Ni eh? Ni ke Muhammad ya? Ya. Okey. Ya, ya, Cik Ni. ada pasal pasal return ya, Cik Imi. Okey. Return yang Cik Imi bentang pada slide last tu. Okey. Itu yang format baru ataupun format yang tahun lepas? Yang tu format tahun lepas kan? Format tahun lepas. Yang ni yang kita saya ada terima yang latest rasanya kot. Okey. Yang semua dalam Excel ya, untuk return kesihatan persekitaran. Sekali dengan apa anjing punya return. Oh yang tu termasuk kesemualah yang di dekat oleh SUK ke? Oh so, yang tu. So yang kita dari PBT sama ada kita hantar ke SUK ataupun yang return yang last Cik Imi bentang tadi tu kena hantar juga dekat apa dekat KPKT. Ya sini eh. Sebab sekarang ni kita pun yang return tu return yang kalau ikut garis panduan tadi saya telah bentangkan ikut garis panduan lah yang garis panduan kita tadi. Sekarang ni kita return yang yang berdasarkan SUK tu dia ada sebenarnya lebih kepada yang kalau ada dijalankan di kawasan hotspot kan dia ada pecahan kan. Dia punya AI, BI semua tu kan. Okey, Cik Ni. Cik Ni. Ya, Tuan Haji. Ya, siapa ni? Ya. Okey, macam ni. Yang apa ni, yang return yang kita bagi yang untuk yang SUK tu tu adalah format return kita terbaru lah. Compilation pada semua return. Okey, jadi yang kalau you isi yang itu hari-hari you akan dapat extract, dapat format return yang just transfer kepada format return yang yang macam tahun lepas tu. Kita ada projek lain tu yang yang kita hantar yang untuk SUK tu kita nak buat dalam bentuk apa ni macam web tau. Tapi dia tu tu masih lagi dalam kita proses. Bagi proses tu sebab kita kena pergi ke ICT semualah. Jadi akan datang lagi pemudahkan return lah. Jangan masuk sekali je
kat dekat ya, kementerian ke atau mana-mana yang boleh access tu, dia boleh extract je. Tak perlu lagi hantar yang bulan-bulan ni. Tapi buat masa sekarang ni kena hantar dulu yang berbentuk macam format yang kita bagi yang tahun lepas tu. Oh, yang tahun lepas punya lah. Okay, kalau samping yang satu lagi je. Ya, saya. Pasal return yang yang latest yang SUK punya tu kan. Ya, betul. Dia ada punya edition index, British index, kali container index semua kan. Ya, betul. Kalau kita dekat PBT, dekat Kemaman ni kita JV dengan pejabat kesihatan, so data-data tu semua daripada PKD lah. So untuk yang container index apa semua tu, kita nak jumlah dia tu kita tak boleh nak kira. Kita tak tahu berapa bekas yang PKD buat inspection, sebab kita ada team yang sekali dengan dia orang. Okay. Cuma dari segi detail berapa bekas yang dia orang check, berapa bekas yang positif tu, saya tak ada terima data daripada dia orang. Okay, tapi you all buat tak? PDP? Mana? PDP buat. Kita JV dengan PKD. Oh, mana dia, tapi data tak kongsi lah. Data tu mungkin dari segi bekas positif apa semua, mungkin dia orang simpan lah kot. Kalau return lama, kita boleh complete je isi. Kalau yang SK ni je, yang ada AI, BI apa semua. Dia tak ada BI dan AI kan? Yang lama. Return lama tak ada. Dia macam ni, cik ni, konsep dia. Konsep ni AI, BI ni adalah untuk kita penilaian risiko. Kan, macam kita dah jelaskan tadi, dia lebih kepada untuk penilaian risiko. So kalau kita tak dapat tu, bermakna kita, kalau kita buat pada satu kawasan tu kita tak dapat AI, BI, mana kita tak apa ni, dari segi penilaian risiko kita tak berapa tepat lah. Kan, sebab kita tak ada database. Tapi dari segi apa ni, tindakan kawalan, kalau kita ada database tu dia lagi baiklah. Bukan nak completekan return, tapi nak bagi aspek kita nak analyse satu risiko di satu kawasan tersebut. Itu sebenarnya tujuan dia. Tapi kalau tak ada, tak boleh nak buat, mungkin tak tepat. Bukan tak ada tau, tapi tak tepat lah. Sebab nilai yang tuan-tuan masuk tu mungkin tak sama dengan apa yang dibuat di lapangan kan. Jadi saya rasa, bagi saya tak kisah, tapi yang penting kat sini adalah bagaimana kepentingan AI dan BI tu. Kita kena tahu. Bagi kita nak tahu kalau betul-betul kita boleh cover satu kawasan, sebab ada PBT dia cover kawasan dia. Satu kawasan memang PBT penuh dia buat. PTP dia buat. Dia ada zoning ke? Macam bila dia buat macam tu, dia akan wujudkan AI yang betul-betul tepat lah. Tapi macam unit ni kena tak cukup datang. Mungkin boleh letak, tapi AI dan BI tu tak berapa tempat. Bagi kita tak boleh nak, di peringkat kementerian ni kita tak boleh nak apa ni, nak bergantung sangat kepada AI BI tu. Tapi dekat distrik, dekat PBT, dia amat penting AI BI, nak menunjukkan bahawa itulah indikator yang kita dapat pasal tu. Tapi kalau boleh dapat yang penuhnya, yang tu betul exactly, lagi bagus. Tapi kalau tak boleh dapat, macam mana, sebab kawasan tu dikongsi kan. Tapi kalau boleh berbincang dengan kesihatan ke apa, at least kawan-kawan kita buat ni bersama lah kesihatan. Okey, okey, faham je. Okey, sama. Okey, terima kasih je. Okey, terima kasih. Mungkin ada soalan lagi pada tuan puan untuk sesi Q&A ni. Ini dari pagi soalan daripada tadi. Yang soalan pada pagi pun tak apa. Set slot pertama, kedua. Tuan-puan daripada PBT Sabah Sarawak okey ke? Sebab kita belum berkesempatanlah untuk turun ke lapangan disebabkan kekangan COVID ni. Mungkin insyaAllah kalau ada kesempatan lepas
kes COVID dah reda, kita akan turunlah untuk macam roadshow lah, garis panduan untuk PBT tuan-puan di Sabah Sarawak nanti. Kalau tak ada apa-apa soalan, saya selaku penceramah ketiga, mungkin saya lupa kot perkenalkan diri tadi. Saya Muhammad Hilmi bin Mustafa, juga menjaga unit vector lah di Jabatan Kerajaan Tempatan. Saya mengucapkan terima kasih lah atas kesudian tuan-puan sehingga saat akhir untuk terus dalam ceramah ini. Habis dah. Dah lagi. Ada soalan lagi kah? Azila. Kalau tak ada, boleh tak nak minta on semua webcam? Sebab saya nak ambil gambar ke sini. Encik Azila, saya ada ada benda sikit saya nak cakap kat sini, boleh? Boleh. Okey okey. Untuk makluman semua untuk saya nak wawal sikitlah untuk program kita pada tahun 2021 ni. Untuk program PEPAT program pemantauan audit teknikal, kita masih lagi jalankan pada tahun ni, iaitu sebanyak 32 PBT kita akan lawat, dan kita tengoklah pada keperluan pada semasa keadaan semasa. Tapi kita akan hantar surat kepada PBT yang terlibatlah untuk kita turun untuk lawatan, dan bergantung pada PBT lah sama ada because kita ada dalam keadaan PKP ni boleh terima atau tidak. Itu yang pertama. Yang kedua, kita juga ada program latihan. Kita ada program latihan sebanyak 4 latihan yang telah kita unjurkan selain daripada latihan yang dianjurkan oleh KPKT untuk di bawah di bawah program vector lah. Yang ni juga kita nak wawarkan, dan kita kalau kita dari segi perancangan kita akan buat secara bersemuka lah. And then yang ketiga berkaitan dengan pada tahun ni kita ada buat InsyaAllah kita juga akan ada buat satu program lah, lebih kepada program tindakan kepada pengurusan pengurusan denggi terbaik lah di PBT-PBT yang mana dia boleh handle dari segi hotspot ke ataupun wabak ke. Kita akan tengok PBT-PBT mana yang terlibat. So daripada situ kita akan bagi sedikit inisiatif lah bagi PBT-PBT yang terlibat tu. Jadi itu ada beberapa program yang kita akan laksanakan pada tahun ni lah. Dan kita berharap PKP ni, kalau kita tengok trend denggi dia semakin berkurang. So bukan kita berharap PKP akan berterusan. PKP ni akan tamat, tapi denggi masih akan berkurang dan kau boleh dengan tu je lah. Dia tu je lah yang saya nak maklumkan. Terima kasih. Tuan Haji, boleh on cam ke tak? On? Kamera. Saya duduk depan kamera lah dengan Cik Ermi. Cik Ermi. Tapi tak ni, tak pay gambar. Oh, aktif kan kamera. Dah ada. Majlis Daerah Dalat, Daerah Marudi. Nampak? Cik saya, Tuan Haji tak nampak? Ini gelap sikit, tak nampak. Nampak dah. Saya duduk kat sebelah Hilmi Nampak tak? Tak nampak. Saya nampak. Tak nampak juga. Dah on dah kamera tu. Dalam ni kita nampak gambar kita? Oh iya ke? Okay, kamera dah on? Takpelah, senyumlah saya ambil, saya screenshot je
Okay. Dah lepas. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih. Ada apa soalan lagi ke? Okey. Okey, terima kasih kepada tiga-tiga panel kepada pagi tadi, Cik Muhammad Rizwan, Cik Saiful dengan Cik Muhammad Helmi atas perkongsian ilmu sebentar tadi. Kalau ada sebarang soalan boleh sampai ada direct kepada ceramah ataupun boleh WhatsApp saya lah. Okey. Untuk apa dah untuk CJ nanti minta satu wakil lah kalau yang belum terima CJ tu boleh WhatsApp saya. Yang belum daftar SLB pun boleh WhatsApp juga nanti saya akan guide ke situ. Okey. Okey. Okey, kita tambah kat sini eh. Okey, terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih. Assalamualaikum. Okey, jaga diri. Assalamualaikum. Salam. Salam.